korang tak tahu nak bagi hadiah apa dekat korang punya suami ataupun bapa korang ataupun boyfriend korang, jangan risau guys. Saya tahu hadiah apa yang paling baik. Korang renew Rotex mereka, abang-abang kakak semua. Alright, so yang mana yang paling bagus ya, korang boleh dapat harga yang terpaling murah dalam Bincang, okay? Jadi jangan tunggu lama-lama, jom masuk. Ini baru Bincang, Bincang, Bincang.